Hai, Assalamualaikum. Salam sejahtera. Salam Malaysia. Salam the only one Malaysia lah. Alright. Okay. Bond.australia.murah join. Yeah. Welcome home. Alright. Wah, okay, ramai. Wih, cepatnya orang join. Ampun ni tak pergi kerja ke? Huh? Tak buat kerja ke korang? Semua pakai phone ke di tangan? Okay. Assalamualaikum semua. Ya. Yeah. Saya okey. Alhamdulillah dah selesai dah putus anugerah meletup sekarang. Semalam. So yang telah vote saya dengan Ira Shazira, isteri saya, terima kasih banyak-banyak. Okey. Anda telah meluangkan masa betul dengan ber SMS mengundi kami. Me family Pak Azad ni, we appreciate it so much lah, a lot. MC hari ni empat kena MC selalu. Saya suka di Pak Azad. Ai, apa ni suka di Pak tu? Yes, bangun tidur. Lah ni saya duduk ada dekat coffee house, hotel, apa tu, Palace of Golden Horses. Hotel ni memang smart. Aku tak tipu kat hangpa. Saya rasa saya macam maharaja tau. Ha. Maharaja dekat negeri Arab tu. Nampak? Nampak tak Palace of Golden Horses? Nampak, saya bagi tengok kat stair depan atas. Wah. Wah, nampak. Saya duduk sini lah. Orang kata lah ni, orang kata breakfast. So bila breakfast tu, saya kena breakfast lah. Tak lama kita akan breakfast. Puasa nak start dah, tak lama. So kita breakfast dulu sebelum kita breakfast. Apa nama hotel tu? Okay, nama hotel ni adalah Palace of Golden Hostel pula. Palace of Golden Horses. Ni mak saya message. Assalamualaikum. Anak dan menantuku apa abang? Mak saya dah start dah tanya. Ada nak si kandak ke? Buat mak saya lagi. Sibuk ke? Tak sibuk. Saya tengah duk buat apa tu live, mami. Okay. Alright. Yes, baru bangun tidur. Terus bawa anak-anak semua turun breakfast. Tak tengok anak-anak saya? Okay, saya. Dia dengan mak dia biasalah. Dia pun... Bini saya ni memang dia kena breakfast. Dia kalau tak breakfast, dia dikacau bilau. Dia dikacau everyone's life. Kita tengok mana my wife. Semalam saya prank dia. Apa? Hi, good morning, darling. Good morning. Hi, you pun baju kelawak. Yes. Why? What's that? What? Amisha? Amisha? Why? What do you say? What do you think? Suri. Suri Ratu Daddy. You think apple, huh? Nampak isteri saya pagi-pagi comel, cantik tak dia? Ya. Yeah. Sekarang kita pilih ni. Sebab saya dah makan dah. I've already eaten terma. Pasti kita lah nanti. Okay. Ini saya tunjuk bunga kepada anda semua. Ini adalah hadiah khas. Sementara saya nak pelekat okok. Kan? Better saya... Oh, kita patah balik. Ya. Alamak, tengok rambut. Rambut saya dah tak pakai. Saya hari ni pagi-pagi saya dah tak basuh dah. Semalam tu kalau nampak rambut saya semat, saya pakai swag lah tu. Swag! Tu yang pomade swag tu. Saya ada minat pomade tu, sebab tu saya pakai tang kepala. So dia water base. So balik-balik saya mandi dah hilang. Okay. Quality time Pak Azad, happy family semoga. Yes. Okay. Macam saya memang daripada dulu, daripada zaman arwah bapak saya, my late father, so dia
dia memang family type lah. Dia buat apa pun dia tiba gila dengan family. Sebab tu saya pun tak boleh lari daripada perangai dia. Okay, ni apa ni? Nak minta jadi MC. Okay, no problem. Ya, kepada Huda bin Burhan Rahman. Macam itulah. Boleh. Okay, saya bagi number dekat dekat apa tu, Huda Bibur Rahman. Okay, Huda Bibur Rahman, WhatsApp number ni. Wait for a while lah. Huda Bibur Rahman, hang on lah. Okay, alright, Huda Bibur Rahman. Okay, alright. Okay, I ada pin number. Okay, Huda Bibur, I ada pin number. So you contact number tu. Pak Izzat jadi geng, buat lawak sikit. Rindu lawak kamu. Eh, apa ni semalam? Semalam saya, isteri saya ni kadang-kadang kan, tak tahu nak abang lah. Awak jenis memang isteri-isteri semua macam tu. Kalau empah pergi Kenuri, empah pergi buat satu baju cantik, habis tu balik Kenuri, kan, suami pun dah tukar balik pakai yang biasa, empah still pakai baju-baju Kenuri ke? Isteri saya semalam, saya rasa dia sebab dia suka, sebab baju tu disponsor oleh My Nivea, apa tu, design by Azura Ketua. Bukan ketua tak, bah, dia tak ketua lagi, dia muda ke, tapi dia ketua. Okay, Azura Ketua. So isteri saya buat pertama kali, dia sangat suka baju tu. Dan baju tu daripada CK, daripada CK, satu Cina ni semalam main buat rambut Ira. So balik-balik arungan meletup tu, saya dah tukar, saya dah tekati, dia masih lagi dengan pakaian anugerah meletup. Apa ni? Takkan nak tunggu baju tu meletup baru dia nak buka? So saya pun sebenarnya dah mengantuk. Dia nak pusing-pusing lagi depan tirai, depan cermin. Last sekali untuk menyetopkan je daripada pusing melampau-lampau sampai subuh, saya, she got punk. Waalaikumsalam. Ya, waalaikumsalam. Arif si, si Patnam. Ya Arif, apa khabar Arif? Sembo Arif. Okey, kepada Huda Burhan, Huda Bibur Rahman, saya dah bagi number tu. Kalau nak awak nak jadi, saya jadi MC boleh, no problem. Tapi jangan PMB MC kerja sudah. Meh datang Sabah, bakalah kau arah mighty, insyaAllah. Saya dengan orang Sabah Sarawak memang, orang Sarawak angin hidup angin galapan. Nampak, jangan main-main James Brooke memang. Chun, okey, Huda Chun. Okey, sorry dulu. Okey, terbaik. Pak Ajat, sebut nama kita family. Okey, Nurul underscore net nak net Lanats. Okey, net Lanats. Okey. Pak Ajat sebut nama kita. Ya, Nurul underscore pet Lanats. Okey, dia daripada hashtag family Pak Ajat. Semalam alhamdulillah, saya pun tak sangka sebenarnya saya dengan Hero ada fan, ada fan club. Dulu mana ada fan club? Kan? Cuma ada fan kat rumah. Ceiling ada, yang berdiri pun ada. Dan ni latest punya, yang pakai bubur ketui batu, ketui ais jadi sejuk. Jangan main-main. So sekarang kami dah ada ada fan club, official fan club, fan club, iaitu family Pak Azad. Kalau ada pergi masuk Instagram dia satu, kau boleh follow dia pun. Sebab tak lama saya nak plan siapa yang join family Pak Azad ni. Dia akan ada banyak sikit lah, apa tu, aktiviti sikit lah. Contohnya kita pergi holiday bersama-sama, you know, 3 hari 2 malam ke pun cantik juga. Habis tu beraya ni saya plan saya nak buat open house khas untuk fan club daripada family Pak Azad. So kalau nak datang rumah Pak Azad, mari jumpa anak-anak semua beraya sekali, masuk ke apa, family Pak Azad punya Instagram. Okay, at family Pak Azad. Okay, Azad ni tak pernah nampak sedih. Pernah, puan ingat aku ni apa? Ada hati apa? Hati kaldai ke? Tak ada. Hati manusia juga. Saya pun tahu sedih. Semalam tu saya sedih lah. Orang balik nak tidur lagi, nak pusing sampai pagi. Sedih lah. Okay. Okay, Pak Azad. Sedih ke tak menang anugerah Hera? Eh,
Saya dengan Aira sumpah lillah, kami tak sedih, kami happy. Sebab puan yang menang, Fat Fazura pun is a very good couple, you know, satu couple-couple yang contoh, you know. So tak kisah saya menang ke, apa tu Fat menang ke, apa tu Jihan Musa ke, and then Mia ke apa ke, siapa-siapa menang pun kan, dah tak kisah dah. Because we are the five, the best in Malaysia. Fuh, lima terbaik. Okay, kepada apa tu, kalau Fatah Amin melihat apa, kalau dia tertekan lah saya main live kan, I just me and my family want to wish Fatah and Fazura, you know, congratulations semalam malang apa tu couple meletup. Okay, yeah, you guys deserve it because memang kita selalu ni rare, jarang ada couple-couple meletup. So kepada five of us, you know, congratulations to all of us. Okay, so insyaAllah kita berjumpa next year. Full lama itu je lah apa ni. Okay, dan kepada peminat-peminat yang meminat kami, okay, ada anugerah hera ke, ada couple meletup ke, tak ada couple meletup ke, saya tetap akan meletup. Okay, okay, Butch, eh no lah, it's not last night. We already win every night. Ah, especially me, I win already 3 times. Got 3 girl. Husband, yeah. Okay. Mesti Pak Zed, kami takkan lepas peluang untuk ambil gambar baju cantik. Mesti Pak Zed sebab kami. Oh, okay. Pecah perut tengoklah Pak Azad. Ya betul lah, saya bukan nak, sebenarnya saya ada benda tu, saya tak nak buat lawak. Tapi saya tak tahu semua orang terima lawak. Saya kalau keluar orang tengok muka, ada tu satu brother, dia pun geng-geng brother ni, dia pun duduk duduk relax macam tu. Saya lalu saja tengok, saya kakak-kakak, dia pun gelak. Apa ni? Apa tengok muka aku pun renggah gelak. Biasa tu Pak Azad pun memang macam tu. Yalah, Pak Azad tak main SP ke MSAM? InsyaAllah, insyaAllah. InsyaAllah saya akan sampai MSAM. Sampai memang bubur nasi kandak tu. Yang tu mau balik Penang. Sini nasi kandak memang out. Saya tua terang, saya ni orang Pulau Pinang. Saya bercakap atas dasar mewakili orang Pulau Pinang. Nasi kandak di Kuala Lumpur memang tak boleh nak, tak boleh, saya tak boleh nak pi. Saya, I cannot go. Alright? Okay? So tak lama lagi memang saya tengah dalam proses nak buka kedai. Orang kata, well, it's not kedai nasi kandak saja. Saya namakan kedai itu apa tau, Original Penang Food Center by Pak Azad. Maksudnya dalam kedai nasi kandak tu hanya ada semua makanan-makanan Penang yang original. Maksudnya saya akan jemput contoh kalau mi di Penang, mi sotong, saya akan panggil mi sotong main masuk. Habis tu nasi dalca batu lancang, saya akan panggil masuk. Lepas tu nasi kandak din, saya akan panggil masuk. Lepas tu pasemok original pula, bukan rojak, pasemok yang ada ketah badan ni, itu panggil masuk. Semua-semua tu, habis tu sani cakui tiap panggil masuk. Habis tu laksa bayi lepas panggil masuk. Lepas tu apa tu, mi udang bukit Pulau Aman masuk. So ada gerai-gerai ni. So kalau anda nak cari makanan original Pulau Pinang, hanya anda hanya akan dapat di kedai Pak Zed. Sampai tak? Sampai ke tak? Kalau sampai semua berdiri lah ni, kata yeay. Sibik orang tak ada lah kat sini. Hampa yang kerja jangan buat macam tu. Sebab apa? Kalau hampa bangun kata yeay, kalau bos hampa akan bagi surat tu. Yang mana dah pernah dapat verbal advice tu, lepas dia dapat terus surat termination ataupun pun boleh balik rumah dah for the rest of your life. Okay, good morning Daddy Azad. Ya, good morning Shakila Balkis. Assalamualaikum, kat mana lawak tengok cerita ngangkung tu? Oh, tu lah, itu cerita one of my best lah, saya suka. Salam daripada Singapura. Ya, Juraiza Sirhan. Yes, dah makan ke tu? Bro, tak mau pakai bodyguard ke? Loh, saya pun bodyguard. Saya pun duk bodyguard orang. Macam mana aku nak panggil hang bodyguard aku? Yeay, depa gigih joining. Yeay, oh, alhamdulillah. Boleh join terus apa tu, masuk terus. Hampa tak payah cakap banyak. Yang mana tengah duk kerja ni, hampa just pergi cari ad, cari family Pak Azad, pergi tekan follow lah. Tak payah susah, tak payah bukan nak angkat phone tap kat sini, nak kena baling pun tak ada. Pergi tekan follow saja, settle lah. Hampa dah bergelar family Pak Azad fan club, dan anda bakal berjumpa dengan Pak Azad and family. Tak lama lagi kami akan buat open house hanya untuk family Pak Azad punya fan club. Pak Azad duduk area mana? Saya duduk area Pucung, tempat jin tendang ke? Percayalah Pak Azad, saya fans Pak Azad. Ya, saya pun fans you. Gila tak ramai fans
Gila tak ada ramai family Pak Azad. Eh, itulah, terima kasih yang mana follow. Malam tadi Pak Azad memang sempoi. Eh, huh, saya pakai taksido lah. Sampai orang panggil saya Sido. Hai Sido. Pelik nama tu. Agi hidup, Agi ngelaban. Saya dari Sawak, bila datang Sarawak Pak Azad? Ya, saya akan datang. Angin hidup, angin ngelaban. VN Selstana. Awak nama spelling macam ni, nak cakap sebut macam mana ni? Okey. Pak Zat lawak je ya. Sat nak join family Pak Zat. Ya, join sebab nak saya nak jemput. Memang saya nak silaturahim yang rapat lah dengan saya punya fan. Senang. Esok ni apa-apa senang. Saya susah, apa beri tolong. Apa susah, saya beri tolong. Haa, macam tu. Ya, bukan mudah nak masuk top 5. Ya kan? Dah dapat top 5 tu, kira alhamdulillah lah. Kalau menang lagi best lah. Tu saja. Kalau kalah, tetap best buat top 5. Haa. Tahun depan kita kasih pulang Pak Azad. Kasih comeback lagi next year. Eh? Oh, insyaAllah, ya Allah. Ha, masuk Maharaja Lawak best tu. Saya sebenarnya memang saya nak masuk Maharaja Lawak, tapi itulah saya duk cari pair. Sekarang ni saya duk nampak saya akan pair dengan Azmi Cuit tu. Azmi Raja Lawak yang jual nasi dalca, apa, nasi dalca Mamu Tanjung tu, Apaci. Nasi dalca tu, itu salah satu nasi dalca yang betul-betul pakai orang kata original rempah semua daripada Penang. Tahukah semua itu barang, semua itu Azmi, mari sini, tahukah dia orang suruh buka tu nasi kandar apa tu, nasi dalca Mamu Tanjung, Indian stall di UK Perdana, lu tahu kah? Banyak sedap, lu tahu kah? Semua orang seramban turun itu makan UK Perdana, cari tu Azmir, tahu kah? Macam mamak tongkang tu, lu tahu kah, tahu kah? Okay. Panglima Pulau Break, mana boleh sedih-sedih? Panglima Pulau apa ni? Pulau Break? Pak Azad dan Kak Ira tetap couple meletup di hati kami. Ya, saya, kami pun, anda semua, fan-fan kami pun memang akan tetap melekat di hati kami. Dia susah nak keluar orang kalau dah lekat tu. Belanja Hindustan Song satu Pak Azad, please. Amlo koko sama sekoto. Amlo koko sama sekoto sampai perbajani. Sudahlah, pagi-pagi pun tak apalah. Dia buat gila ni. Okey, saya nak pelekat set. Pelekat jangan tengok. Tengok balik. Jangan tengok, tengok balik. Toing. Okey, I'm back. Awak tak meletup korang, paling meletup. Eh, biasalah. Angka pin nombor siapa tu? Saya pin numbers, number ni number manager saya. Siapa-siapa nak buat review apakah, anda boleh WhatsApp number tu. Okey, tujuan saya dengan Ira buat review ni adalah bertujuan untuk menolong peniaga-peniaga sebenarnya. Okey, sebab tu kalau anda tengok, hanya di IG Pak Azad dan di IG Ira Syazira saja kami akan post kekal. Tak kisahlah berapa harga yang apa boleh deal dengan manager kami. Yang mana harga manager bagi itu, itulah. So kita akan post kekalkan. Mungkin mana tahu empat nak repost ke bulan depan. Sebab empat kena tahu cara-cara untuk bila empat buat IG review. Okay, make sure bila Pak Azad masuk saja, make sure empat punya agent-agent atau stokis pun masuk. Ya, bertanya. Okay. Hai Pak Azam. Okey, tahun depan Pak Azam, insya-Allah. Pilah mandi Pak Azam. Eh, dah pukul berapa dah? Saya pun nak pergi mandi dah ni. Saya nak kena check out sebab pukul 3 saya ada jumpa dengan orang Isro. Alhamdulillah rezeki. Untuk bulan puasa ni saya kena jadi host untuk satu rancangan apa ke? Huh. Semalam masa saya pergi anugerah metuk tu, saya jumpa bos-bos apa tu Isro. Dia tarik saya. Azam, jangan pergi mana-mana. Ni kami nak book hang. Eh, booking tu eh. So saya hari ni pukul 3 dengan satu director saya ni. Saya sangat suka director ni, nama dia Poji. Dia budak UIA tu. Saya akan bekerjasama dengan dia. Alright, okay. Eh, banyak tak baca lagi. Eh, banyak mesej masuk ni. Apa ni? Wait, a lot lah the mesej.
Pak Azad tanya ada kerja nak jadi pelakon tak lah. Pak Azad, saya pun tak pernah plan nak jadi pelakon. Mak saya lah pergi daftar saya dekat apa tu, audition. Impian dinanti letak di tangan, ku genggam ku bilang ha, macam tu lah lagu tema dia dulu. Pak Azad nanti admin untuk saiz baju Pak Azad, Kak Ira dan anak-anak. Okay, yes, nampak tak family Pak Azad dah masuk dah. Family Pak Azad dah masuk dah. Pin nampak? Saya pin tu eh. Ah, nampak? Nampak tak family Pak Azad tu, siapa-siapa yang baru join, empa nak ke, empa harus join, tekan follow saja family Pak Azad. Tak lama lagi kita boleh ada gathering. InsyaAllah saya pun ada plan nak buat open house khas untuk family Pak Azad punya fans bersama kami. Alright? Daddy. Yes. Come eat. I've eaten already. Sama anak Dara. How are you, darling? Good. Why the people ask me why I never take you yesterday to Anugerah Meletup? Why you never come? I'm tired. You tired lah? Really? Oh yeah. So next time you need to come, you know. Okay? Pasal teng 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 teng. Okay. Jing kecil jing kecil jing kecil jing kecil jing. Eh sudah apa ni? Dengan baju kelawak pula dia dubat lagu ni pula. Dia dengan saya macam tu lah marah. Dia muka mak dia tanya panggil saya. Kacau macam tu kalau perempuan. Lani duduk Malaysia dekat? Tak. Masih lagi di Indonesia. Sekarang sebab masih lagi mereka duduk mengundi. So kami kena slow. Sebelum kita nak start buat marketing balik untuk promosi Ira. Untuk Ira pun dapat offer berlakon filem di Indonesia juga. Tak tahu. Tak salah saya tajuk dia tentang pelakon lama dulu, Brori Marantika kan, dia pernah menikah dengan Anita Sarawak kan. So Ira dapatlah untuk jadi watak Anita Sarawak tu. InsyaAllah lepas raya tu. Okay. Alright. So kepada semua yang baru join, jangan lupa cari family Pak Azad punya Instagram dan tekan follow. Bila anda tekan follow, bermaksud anda memang ikhlas nak join kami, nak mengeratkan silaturahim dan juga kita akan adakan banyak aktiviti bersama-sama. Okey? Jangan pergi kerja saja. Jangan duk A to 5 Sabtu Ahad semua. You guys need to have enjoy every moment of your life. Kita tak tahu bila kita nak padam. Hari ni pun boleh padam, sehari pun boleh padam. Okay. So, saya minta diri dulu. Assalamualaikum. Salam Malaysia.